Oke. Assalamualaikum. Selamat pagi. Oke. So, untuk Jet nak pagi. So, kita tengok soalan B. Nombor satu. Mama Zed dah terangkan belum semalam ya? Nombor satu. Belum. Belum. Okey. So, kita tengok soalan nombor satu. Apabila soalan minta kita cari. Yeah, dia minta kita cari values of X. Okay. Kalau values kemudian dia melibatkan equation. Maksudnya kita boleh guna calculator. Tapi syarat kita ialah kita kena pindahkan sebutan ni ke sebelah kiri. Supaya kita tak payah tekan calculator dua kali. Kita nak tekan sekali saja. Jadi calculator kita, kita akan masukkan nilai 3 kuasa 2. X tambah 1 tambah dengan 9 tolak 28 darab dengan 3 kuasa X. Dan kita nak uji dia mesti sama dengan kosong. Kita nak uji dia mesti sama dengan kosong. Okey. So, caranya ialah kita tekan kalkulator. Okey, katakan di kalkulator mama. Okey, kita masukkan kat situ. Okey, semua kena tekan tu. 3 kuasa 2X tambah 1. Okey, kemudian kita kena gerakkan ke 0 tu. Tambah dengan 9. Okey, tolak dengan 28 darab dengan 3 kuasa X. Okey, kemudian kita tutup kurungan. Okey, kita tekan button calculate. Okey, tekan button calculate. So, kita boleh test jawapan kita. Kalau boleh, kita test. Okey, jawapan B, C dengan D. B, C, D sebab dia mempunyai nilai yang sama. Negatif 1, negatif 1, negatif 1. Jadi, Mama Z pilih negatif 1. Okey, kita tekan sama dengan. Okey, dia bagi jawapannya 0. Okey, maksudnya sekarang A bukan jawapan kita dah. Okey, negatif 1, okey betul. Okey, kita nak test nombor lain pula. Okey, katakan kita nak tekan nombor untuk B. Kita tekan nombor 3. Tekan sama dengan. Dan dia akan bagi jawapan bukan kosong. Jadi jawapan B salah. Okey. So kita tekan pula button calculate. Kita masukkan nilai 1 per 3. Okey. Sama dengan. Jawapannya pun bukan kosong. Okey, jadi kita tinggal satu pilihan saja. Kita takut kita salah, kita double check lagi, calculate. Kita masukkan nombor 2. Sama dengan. So, akhirnya kita dapat. Betul ya ini. Jadi, jawapan untuk nombor 1 ialah D. Okey, Mama Z buka kepada soalan kalau nak tanya. Tapi ada lagi kawan kita yang tak masuk ni. Kita beranya dulu. Tanda ni pasal muka. Okey, boleh faham kata? Boleh, jangan, Ma. Boleh. Jangan kata. Okay. Boleh. Saya tak kata. Boleh. Cuma kita kena pay attention juga. Okey, so sekarang ni kita tengok soalan nombor 2. Okey. Sama juga, Mama ambil yang ni, pindah ke sebelah sana. Okey. Ataupun, okay, ataupun, tu calculator tadi Mama dah ajar. Ataupun, kita tengok log ni, okay, dan kita tahu log tidak boleh isi perut log ni, isi perut log, isi perut log tidak boleh negatif. Okay, katakan awak masukkan nombor negatif 175 dalam ni.
Dia jadi negatif ke positif? Nah, dia jadi positif ke negatif? Nah, masuk. Negatif. Positif. Nah, jadi jawapan negatif 175 ini awal-awal lagi kita potong. Negatif 125. Nah, kalau kita masuk. Negatif. Nah, negatif. Jawapan ini salah. Jawapan D salah. Kita tak ada lagi nak kira. Tak ada nak kira lagi. Kita dah dapat jawapannya. Okey. Nah, jadi kalau soal objektif, bukan semua tentang peniraan. Kadang-kadang tentang IQ test. Boleh? Okey. Kalau pelajar tanya Mama Z, boleh tak tunjuk cara untuk mengira? Okey. Jangan risau. Soalan ni nanti awak akan jumpa dalam soalan subjektif set yang kedua. Mama Z tanya juga soalan ni. Cuma soalan subjektif. Kali ini kita cerita tentang objektif cara nak jawab dia. Okey, kebanyakan soalan ni adalah soalan subjektif kita. Okey. Ada soalan untuk nombor dua? Amalin masuk ke Amalin? Damia tak masuk lagi ni deh. Ramai nak masuk lah. Mana lagi ni? Masa Tak kelab tahu BI tadi lah. ramah. Ramah tak kelab BI tadi? BI di dapat latihan yang lebih GC je. Sudah dah. So, tak ada ni kita tanya nama. Biar dalam video nanti ada. Yang pertama, tak ada Amalin. Kenangan ni, kenangan. Amalin. Yang kedua, tak ada Damia. Jik dah masuk belum? Tiga. Sini. Jik ada? Ada. Ada. Okey. Tisha? Manisa. Ada. Tisha ada. Manisa ada? Manisa. Manisa pergi masuk ke mana ni Manisa? Tiga orang tak ada. Ada lagi tak ada? Fatin ada Fatin? Ada. Ada. So kita ada maksudnya tiga orang ni lah. Dia nama ni kenangan ni buat betul. Hari ni. Saya ada dah. Ada dah? Ada dah? Oh, sah, sah ada dah pada pada masa. Sah gimana sah? Pada kenangan ni. Kenangan hari ni 5 hari bulan 11 2020 hari. Nanti mari kita tunjuk. Kalau kita tengok video nanti ada gambar dia. Okey, so kita tengok soalan nombor 3. Kita discuss. Okey, kita cuba share ilmu yang mama ada. Kita discuss supaya pelajar dapat idea nak jawab. Okey, matematik ni bukan tentang kepandaian tapi tentang pengalaman kita berhadapan dengan soalan. Jadi bila kita jumpa soalan lain, kita akan ulang mekanisme yang sama. Okey. Okey. Apabila awak dapat soalan ni, yang pertama, awak kena tahu perkataan exact value. Exact value ni, jawapan dia kena dalam set ataupun kena dalam exponent. Itu dia tak dapat jawapan nombor biasa. Dia dapat dalam macam sebutan. Okey. Okey, kemudian apabila Mama Z nak buat yang ini, yang pertama, okey, kita boleh abaikan dahulu faktor pengganggu kat sini. Abaikan dulu. Okey, tapi kena buat juga last kan. Kita panggil dia faktor pengganggu. Yang ni kita belajar. Okey, kita belajar tentang nombor conjugate. So, Mama ada square root 5 plus x minus square root 5. Apabila darab conjugate, kita kena darab dia sepasang. 5 tambah x and then conjugate mean here positive square root 5 over square root 5
5 plus x plus square root 5. Okey, kita darab conjugate. Okey, oleh kerana dalam soalan kita ada x, kita tak boleh guna kalkulator untuk soalan ni. Yang ini sahaja memang trik sikit. Okey, jadi kita darab yang ini, kita kembangkan. Okey, kita darab yang ini. Okey, kita kembangkan yang ini. Okey, so nanti kita akan dapat yang atas tu sebagai, okey, kalau mama kembang, kita akan dapat sebagai x punca 5 tambah x tambah dengan x. Ataupun kalau tak nak kembang, tak nak pun tak apa pun ya. Oh, tak payah. Tak jadi. Tak jadi. Kita biar je kat atas tu. X. Kemudian kita ada punca 5 tambah x tambah punca 5. Okey, cuba kembang yang bawah. Kembang yang bawah, Teh. Dapat berapa kalau kembang yang bawah? Yang ini tanda negatif. Yang ini tanda positif. Jadi yang tengah nanti akan mati. Sebutan yang kedua. Sini akan jadi 5 tambah x. Tolak. Tolak. Tolak tambah salah ya. Tolak tak? Jadi tolak tak? Tolak 5. Tolak 5. Tolak 5. Lepas tu 5 dengan 5 ni mati. Okey. So yang kat atas tu ada nilai add kan? Add ni mati dengan add bawah ni. Okey. Kemudian tadi mama kan ada nilai yang mama tinggal tadi tu. Okey, nilai yang kita tinggal tadi ialah tambah, sorry, tolak punca 5 tambah x. Tolak punca 5 tambah x. Okey. Yang ni per bawah ni jadi satu lah kan? Okey, setingkat atas saja. Okey. Yang mama tanda-tanda right ni, dia akan termati dengan yang kita tinggal tadi tu. Dia termati. Maka jawapan akhir cuma tinggal punca 5. So jawapannya ialah A. Okay, mama buka kepada soalan. Boleh tanya sebab kita ada 2 jam. Kita boleh bincang mungkin sampai soalan terakhir. Kita kena ada satu pengalaman membuat soalan terakhir begitu sebab jumlah soalannya nanti ada 40. 40 pula dia akan shuffle, tak ikut topik. Sekarang mama ajar ikut topik ni. Okey, ada soalan? Tak ada. Tak ada, boleh eh? Okey, bagus. Kalau tak boleh tanya. Okey, kita tengok soalan nombor 4. Okey, soalan nombor 4. Okey, so kita mencari nilai X. Kalau soalan ni soalan objektif, kita tak perlu kira semua. Kita boleh guna teknik menggantikan nilai. Selamat datang, Adik Malin. Sorry, Mama. Gimana? Alah. Saya request nak masuk. Tak boleh saya pun isi account dia 5 tu. Oh, ya ke? Tak keluar lah nama ni. Saya isilah account dia 5. Tak ada tu lambat sikit. Ingat ke kita dah. Alasannya tu, Mama. Hai, Mushir senyap deh, pandai-pandai. Sorry lagi tak ada. Sorry lagi tak ada. Damia, Damia masa dah? Damia lagi ikut mak jengah atas kot. Okay. Kita terang dah. Untuk soalan nombor 4. Okay, kadang-kadang kita boleh buat macam ni. Cuma takut tersalah awak lah. Tersalah.
Okey, Mama boleh ambil nombor kat sini, nombor satu. Oh, bahaya, bahaya. Sebab semua soalan ada nombor satu. Okey, tak apa. Mama jangan ajar benda yang bahaya. Kita padan dulu. Okey. Tak apa, Mama tunjuklah sedikit. Okey, bila dapat soalan macam ni, yang pertama, okey, awak kena ingat, absolute tu kalau boleh, okey, absolute 4 tolak 3 X tu kalau boleh biar duduk belah kiri sebab Mama terajar yang itu dah. Kemudian tandanya kurang sama dengan 4 tambah 5 X. Ha, kita buat perubahan sedikit. Okey, biar tiang tu duduk belah sini. Okey, kemudian kita ada definition untuk soalan absolute. Iaitu yang pertama positif. 4 minus 3x less equal 4 plus 5x. Kemudian yang kedua, negatif. 4 minus 3x less equal 4 plus 5x. Kemudian, Mama guna pen warna lain. Mama nak tunjuk di sini, guna pen warna cerah sikit. Okey, nak tunjuk kat sini, Mama lukis satu garis tegak. Dia akan menghasilkan nombor huruf D. Huruf D maksudnya dia adalah dan. Dan maksudnya di sini adalah N. Ha, kena buat teknik macam tu. Okey, kemudian kita susun dia. Kita susun. Okay, so dia jadi kat sini kosong kurang sama dengan kat sini jadi 8X. X lebih besar sama dengan kosong. Okay, dapat dah belah kiri. Belah kanan pula. Banyak kerja sikit. Negatif 4 tambah 3X kurang sama dengan 4 tambah 5X. Okay. So, sini akan jadi negatif 8. So, sini akan jadi 2X. Jadi, X kita lebih besar sama dengan negatif 4. Okey, kemudian apabila ada N di sini, bermaksud pelajar kena lukis number line. Kita ada nombor negatif 4 dan kita ada nombor kosong. Okey, kemudian kita lukis garisan. Garisan pertama lebih besar sama dengan kosong. Okey, kena buat bintil macam tu. Kalau lebih besar, dia pergi kanan. Kemudian kita ada graf yang kedua. Okey, graf kedua kita iaitu nombor negatif 4 besar sama dengan negatif 4. N bermaksud kita kena cari nilai yang bersilang. Okey. So, Mama lorek kawasan yang bersilang. Ini adalah titik permulaan dia bersilang. Iaitu nombor kosong. Dan anak panah ni menunjukkan dia menuju ke infinity. Kemudian tanda untuk infinity, kita kena open. Okey, sekarang Mama nak tentukan tanda dekat kosong. Sama ada open ataupun close. Okey, masa mula-mula kita belajar dekat library dulu, Mama kata konsep dia bertepuk tangan. Okey, dekat sini ada tangan. Dekat bawah ni pun ada tangan. Okey, kalau kita tepuk tangan, berbunyi ke tak berbunyi? Ini Mama sekat ni Mama. Sekat, okey mula. Okey, kita guna, okey, konsep bertepuk tangan kan. Kalau yang di atas ni ada tangan, kat bawah ni ada tangan. Kalau kita tepuk tangan, dia berbunyi atau tidak berbunyi? Bunyi. Okey, berbunyi maksudnya kat sini kita kena buat close. Ha. Yang ini, yang Mama Z hantar video inovasi tu tentang yang ini. Patutnya aku dah tengok video inovasi tu sebab Mama guna dalam PDP Mama. Okey, so sekarang jawapannya kosong
include. So jawapannya adalah C. Kosong termasuk, infinity termasuk. Okay, nombor 4 C. Okay, Mama buka kepada soalan. Ada nak tanya? Jadi kalau tak bunyi, awak tak awak dengar balik video nanti. Awak boleh tengok suara awak berapa kali ya. Awak sama ada jadi burung ke jadi orang. Okay? Nanti awak baca, awak dengar balik recording. Ha? Jadi CCTV belaka. Oh, CCTV nama dia. Tak ingat CCTV. Boleh ke? Boleh. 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 Tak jadi CCTV dah. Aduh, anak-anak ke. Amalin? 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 Ya, Mama. Hai, Mama. Oh, tak ada pulak. Ikut cahaya kau. Ya, ada ni. Amalin? Tak ada, tidur. Maring kan? Mama ajak suruh Amalin tekankan kalkulator. Ha? Apa? Tapi bila Amalin tekan kalkulator, ya. Mama Zek joket-cek suruh tekan gapo jadi tak keluar kalkulator. Jadi ya. Hari ni Mama Zek ada dah kalkulator. Tak boleh sebab kalau Mama Zek kecek dia keluar DM Mama Z. Jadi dia tertutup kalkulator yang Amal itu. Jadi Mama Z ada soft ni, soft copy untuk kalkulator. So Mama Z tak payah beli lah, kira ada. Ayah beli. Kalau pelajar nak nanti boleh sebab ada dah ni masuk dalam skrip. Saya nak kot gitu. Oh nak juga musik. Senyap kamu. Senyap. Eh hot ni ke kalau nak buat video ngajar sesuai ni. Okay, next. Kita tengok soalan nombor 5. Okay, soalan nombor 5. Okay. So, Mama Z bagi tempo dulu kat pelajar buat. Nanti nak pelajar tak buat, tengok Mama je. Kalau kat kereta pula ni. Mama Z punya laptop lagu ni, ya sikit. Okay. Okay, try dulu nombor 5. Mama Z bagi 30 saat. Try dulu. Mama, saya dapat D. Dapat D. Lagi ada dapat lain? Yang lain dapat tak? D. D. Manisa dapat D. Lagi? Saya dapat D. D juga. D juga. Ada tak yang tak tahu nak buat? Volunteer tak apa, jangan malu. Menyerahkanlah. Menyerahkanlah. Kita boleh bincang. Dan video awak ni, orang lain pun akan guna. Jadi perpanjangan tu pahala awak nanti. Okay, nombor 5. Perlu bincang ke tak? Tak, Mama. Tak payah bincang ya? Okay, jawapannya ialah. Better je. D. Gunakan kalkulator saja. Okey.
So, sebelum tu Mama nak tanya, yang awak kira tadi, awak kira panjang-panjang awak, ataupun awak masukkan dalam kalkulator? Masuk kalkulator. Tisha? Kalkulator. Yang lain? Saya kira panjang. Okay, so kita tengok. Kita tolong Jet. Okay. Oh, okay. Jet punya kalkulator lama kan? Ya. Ya, Jet punya tak ada kalkulator macam ni. Kena-kena panjang lah, Jet. Okay je. Okay, jadi senang. Okay, tak. Yang ada kalkulator yang canggih ni, jangan kira panjang-panjang. Just masukkan dalam kalkulator. Gana lah tu kan? Menu eh. Menu. Eh, tak ingat eh? Kat menu, Mama. Lepas tu di bawah. Haa, je pada. Di bawah. Bawah. Tak lajak tu, Mama. Haa, tu kanan. Tu. Ia payah sebab ia kita tekan ni dia tak butir. Kalau kalkulator awak, ia butir kan? Hak Mama ni ni leseh gitu. Jadi tekan ia lajak. Okey, awak pergi yang dekat warna hitam tu. Dengar, mengaku siapa tak kena tekan kalkulator ke tidak, Mama tak saya tekan ni. Mengaku. Maling, Mama. Maling? Boleh tak? Boleh, Mama. Eh, buka kamera. Ya. Allah. Boleh, maling. Amrat tu. Saya tekan. Pakai Mama. Saya tak tekan ni. Ini bos saya. Saya tak tekan ni. Tak ada eh? Okey. Kita pergi soalan seterusnya. Okey. Hak ni soalan tentang konsep. Okey, kena baca betul-betul. Maksud true ni ialah benda yang betul. Yang tepat. Kalau false palsu. Okey, so sekarang kita nak tengok yang mana kenyataan berikut yang benar. Okey. Nombor yang dilabelkan sebagai absolute, nombor itu sudah tentu nombor positif. Betul atau palsu? Palsu. Okey. Kita buat uji kaji. Absolute negatif 3 sama dengan? 3. So, jadi yang pertama tu betul ke salah? Betul. Yang pertama ni kiranya betul. Sebab sekarang ni fakta ni awak tak ada dengar. Hak ni awak ada buat. Mama sekarang buat fakta. Bila fakta awak koyak sikit. Okay, so nombor satu betul. So Mama reject jawapan C. Okay, yang kedua betul atau salah? Salah. Yang kedua salah. So jawapan A salah, jawapan D salah. Mama kan yang dah betul salah. Oh gini. Kan kita dah buat ni contoh ni, Mursyid, contoh ni. Nombor absolute, walaupun negatif, dia akan jadi positif. Sepatutnya, hak ni sepatutnya jadi positif. Bila yang nombor dua ni salah, tu dapat jawapan akhir. Tak dan pun nak bicara nombor tiga, empat. Tak dan pun. Tu okay. Kelebihan soalan objektif. Okay, next. Okay, Mama. Okay. Okey, nombor tujuh. Okey, soalan nombor tujuh. Awak ni awak belajar tu, awak suka awak tanya ni. Tapi saya nak rayak ni, tajuk ni paling banyak soalan. Kena suka, lepas ni kena jatuh cinta kat dia. Tajuk nama gawai apa, lepas ni kalau tanya mesti. Gawai awak nama apa? Nama gawai saya function. Kita kena bercinta. Okey, so sekarang kita tulis mula. Fx sama dengan square root x minus 1 plus, Mama Zek tukar soalan, plus
Lama dah tak belajar tajuk ni. Bucu X tak ada satu tambah dengan. Yang ini namanya hantu. Mama Z nak nilai Kak Limah. Kak Limah dia berapa? Kosong. Kak Limah dia kosong. Okey, kemudian soalan ni bagi condition. X lebih besar sama dengan 1. Mama, apa tambah kosong? Ya. Sebab kita kena susun dia dalam bentuk fx sama dengan a square root x tambah h tambah dengan k. Ataupun fx sama dengan a x tambah h kuasa 2 tambah k. Ataupun fx sama dengan k absolute x tambah dengan h tambah dengan k. Kita kena susun dia dalam bentuk ada hantu dan ada Kak Limah. Oh, boleh? Boleh, boleh. Okey. Kelebihannya ialah, okay, dia ada kelebihan. Kelebihannya ialah, bila kita ada nilai ni, nilai yang hujung ni, okey, merupakan nilai range. Clue dia macam tu. Okey, so sekarang Mama Z nak cari dulu. Dia bagi condition. Yang ni kita panggil condition. Condition bersamaan dengan domain. Okey, so domain kita apa? Domain kita bermula dengan nombor apa? 1. Jadi, hak ni salah. Hak ni salah. Sebab dia mula bukan 1. Okey. Oleh kerana kat sini ada tanda sama dengan ni. Lebih besar sama dengan. Maksudnya, kita kena tanda close. 1. Lebih besar, dia menuju ke infinity. Jadi, jawapan ni betul. Okey, sekarang Mama nak tanya. Apakah nilai Kak Limah? Kosong. Kosong. Terus ambil nilai Kak Limah, dapat terus jawapannya B. Boleh? Boleh. Okey, kita buka persoalan. Kalau nak tanya, boleh tanya. Mama cuba jawab. Okey, dan Mama Z tahu pelajar memang suka jawapan D tu. Sebab dia malah nak fikir. Negative infinity, infinity, negative infinity, infinity. Dia malah nak fikir. Nah, lepas ni, kena fikir sikit untuk soalan yang third, kuadratik dengan absolute, dia ada hantu dan Kak Limah. Kak Limah menentukan range. Okey, next. Okey. Jom kita pergi soalan nombor 8. Okey, dalam banyak-banyak ni, tak payah kita kira semua. Kita kira yang ini je. Okey. Awak masukkan dalam rumus ni. F inverse sama dengan X. Okey, cuba cari inverse untuk F. Mama Z bagi seminit kira. Okey, seminit.
Okey, boleh ke tak? Boleh. Boleh. So, jawapan inverse dia berapa? Ln x tambah 2. So, bila kira ni dapat sini. Okey. Sekejap kan, berapa senyap ni. Boleh ke hak lain? Boleh. So, so jawapan cik tadi H kan? C. Sorry. C lah mama. F dengan C, C sorry. C. Okay. Ini jawapan cik. Okay, kita tengok. Ada lagi yang tak boleh? Damia masuk dah ke Damia? Masuk Damia dah mama. Masa dah baru nak oyak gendong dia kata. Masa dah apa? Gimana Mia? Kedah kau? Tak lah. Pergi mandi. Okay. So, kita sambung. So, yang Mia tertinggal, Mia kena tengok video eh. Okay, so 9 minit dia Mama Zain. Kalau Damia tertinggal tadi, Damia kena tengok video balik lah sebab yang ni Mama Z record. Okay, okay. Boleh? Boleh. Boleh. Tapi lepas tak dia jangan selalu monteng. Bukan monteng, jangan selalu selambat. Sebab nanti takut ni tak real, tak live. Okay. So okay, tadi Mama Z. Okay. So kita tengok kenapa kes ini salah. Okey, tengok eh. Apabila Mama Z buat H of H inverse sama dengan X. Okey, so dia akan jadi E kuasa 2 tempat X tu Mama ganti dengan H inverse tambah dengan 3 sama dengan X. Jadi E kuasa 2 H inverse ni, dia akan jadi X tolak 3. Masih betul. Okey, sekarang Mama Z nak turunkan kuasa tu, Mama Z kena guna ln. So, dia akan jadi 2 H inverse ln E sama dengan ln X tolak 3. Ln E adalah 1. Jadi 2H inverse sama dengan ln X tolak 3. Okey, bila Mama Z dah dapat inverse, 2 pergi sana jadi 1 per 2 ln X tolak 3. Sebab tu lah jawapan G dengan H ni bukan inverse each other. Jelas tak? Jelas. Jelas. Okey. Amalin boleh? Boleh Mama. Boleh. Adik Muni? Adik Muni? Boleh. Boleh. Kisahlah kakak Muni tu ya. Pelajar saya 2 tahun lepas kakak dia. Okey, soalan nombor 9. So, soalan nombor 9, Mama Z bagi pelajar kira dulu. So, Mama Z bagi 40 saat. Okey, jom kira dulu. Nombor 9.
Saya dapat D, Mama. Dapat D. Kita cek lagi. Okay, Moshi dapat D. Saya dapat B. Cik dapat B. Saya pun dapat B. Saya pun dapat B, Mama. Badut. Saya salah lah tu, Mama. Salah, Mama. Kita tengok. Salah, Mama. Okay. So, kita tengok jawapan dia. Mula-mula kita buat yang ini suami, yang ini isteri, yang pakai tutup. Konsep dia. So, sekarang yang Mama Zed ada tu, suami kena bina rumah. Suami ialah G. Ini suami dia. So, bila dia bina rumah, dia kena dapat kat sini sama dengan dua rumah tolak satu. Okey, isteri dia bernama F. Isteri dia ialah X tambah 5. Okey. Lepas tu nilai X, dia dah bagi nilai X ni ialah negatif 2. Jadi kita akan dapat 2 darab 3 tolak 1. Jawapan di sini ialah 5. Jadi kat sini, bila kita ganti dekat B contohnya, kita ganti kosong ni kat sini dalam dalam X ni. Jadi kita dapati F kosong sama dengan 5, iaitu sama dengan jawapan yang kita kira tadi. Okey. Kalau kita ganti dalam G, contohnya ganti dalam G, G kosong adalah negatif 1. Jadi dia tak sama, kiranya jawapan D tak betul. So jawapannya ialah B. Boleh? Saya tukar lagi ini, Ma. Ah, jangan tukar lagi bini. Bini nanti bahaya. Boleh bini orang ya nanti. Oh, awak buat F of G. Ni. Sebab tu sebenarnya Mama tahu pelajar akan boleh F of G. Sebab tu Mama sengaja buat G of F. Nak jerat pelajar kat situ. Okay. Iaitu kadang-kadang dia ada ni. Dia pelajar terbiasa F of G. G of F dia rasa macam terbalik. Jadi kena ingat satu lagi dia ada F of F. Satu lagi G of G. G of G. Ini G. Jadi awak terbiasa. Kita kena, bila orang tu buat soalan, dia nakal sikit. Orang yang buat soalan dia nakal sikit. Dia dah tahu pelajar tak suka G of F. Dia akan bina yang pelajar tak suka. Itulah dia kenakalan pencara yang buat soalan. Okey, kita tengok soalan. Mama lah tu. Nombor 10. Mama kalau buat-buat nakal ni. Okey. Nombor 10. Okey. Determine which of the following is, tu takut ada satu je betul. Slash R. Maksudnya mungkin ada dua ataupun lebih. Sebab tu kena ada is slash R. Okey. Dia nak yang benar. Sebelum tu Mama bagi clue dulu. Awak kena tambah kalimah dia. Okey, kena tambah kalimah dia. Okey, bila awak tambah kalimah dia jadi apa? Fx sama dengan e kuasa 2x tambah dengan kosong. Kosong. Tambah dengan kosong. Okey. Cuba cari dulu. Nilai yang saya tahu domain dengan range ni pelajar lemah kan? Tak apa. Kalau domain yang lemah, buat nombor 3, nombor 4 dulu. Okey, nombor 3. Betul salah. Okey, nombor 3. Betul salah? Betul. E kuasa 0.1. So nombor 3 betul. Jadi Mama buang jawapan A. Okey, check nombor 4 pula betul sana. Salah Mama. Nombor 4. Nombor 4 salah. Okey, nombor 4 salah kan?
Yeah. So mama akan akan buat jawapan T. Okay. Antara nombor yang kita tak check lagi tu, nombor tiga ada dua-dua kan? Ni nombor tiga, ni nombor tiga. Jadi nombor tiga ni automatik betul. Itu salah. Yeah. Tapi mama tanda kat nombor dua tu. Ya mana eraser. Salah. Oh ni kita check tadi betul lah kan? Betul. Okey. Kita check tadi M kosongnya betul. So sekarang ni tinggal ni lagi antara nombor satu ataupun nombor dua. Okey. Tadi mama bercerita tentang range. Range ditunjukkan oleh Kak Limah. Kak Limah kita berapa? Kosong. Kosong. Jadi patutnya nilai kat sini nilai kosong. Tapi dia buat negative infinity. Jadi nombor dua ni salah. Jadi jawapannya ialah C. Boleh? Boleh. Okay. Yang lain boleh? Boleh. Okay. Kita tengok yang lain pula. Okay. So untuk kelas dengan awak ni, Mama Z akan buat soalan yang tak ada. Okay. Kelas dengan awak, Mama Z. Sebab Mama Z baru belajar cara tekan kalkulator. Eh, paman ada. Ni paman ada notepad dengan Mama Z ni. Betul ni? Cari mata. Okay. So, dengan kelas awak, kelas yang mula-mula Mama Z bincang benda ni. Okay. Awak soalan dulu soalan. Fx, ni soalan dia. Fx sama dengan punca 1 tolak X. Sebab Mama Z nak represent graf ni. Mama Z tak lukis lagi patutnya ni. Mama kena lukis dulu, lukis dulu, lukis dulu. Baru awak pilih. Tapi dengan kelawak ni Mama nak lukis terus. Okay. Soalannya Mama nak tulis kejap. Okay. Baik kan? Okay. So tengok eh. Mama Zat nak lukis. Okay. Soalannya. Insert. Equation. So soalan kita ialah. Y sama dengan okay, Y sama dengan punca okay, dalam tu akan ada 1 tolak X. Okay, Mama Z masukkan tu. Mama Z pergi dekat. Next, Mama Z nak buat graf. Graf awak nanti gitu. Okey, boleh nampak tak graf? Graf awak yang ni. Ni graf awak. Okey, kalau awak lukis sendiri, awak boleh buat tak gini? Boleh kan? Boleh tak? Boleh tapi belok sikit, Mama. Belok sikit. Okey, kita tengok cara nak lukis. Yang pertama. Yang tu Mama Z guna komputer. Bila exam tak ada komputer. Okey. So, apabila pelajar dapat soalan macam ni, pelajar kena follow yang Mama ajar tadi, punca 1 tolak X. Kemudian, pelajar kena tahu kat sini tambah dengan kosong. Okey.
So nilai hantu dia berapa? Nilai hantu berapa? Kosong. Kosong. Tu nilai Kak Lima, nilai hantu. Yang kosong tu nilai Kak Lima, nilai hantu. Satu. Satu. Jadi dari dalam ni pelajar ambil satu tolak X sama dengan kosong, X sama dengan satu. Nilai hantu dia satu. Nilai Kak Limah dia kosong. Okey. Kemudian dekat graf, pelajar kenalah cari titik satu kosong. Okey, Mama ambil pen warna lain. Okey, pen warna lain contohnya warna hot. Tengah ni sebenarnya warna merah. Okey. Okey, Mama set kat sini. Ah, ni nilai satu kosong. Lepas tu kita bila ada titik, kita ada masalah pula sama ada dia belah sini, dia belah sini, dia belah sana atau dia belah sini. Ada banyak lagi kekangan kita. Jadi sebab itulah kita belajar domain. Okey, domain menyatakan bahawa Mama kena ambil nilai dalam ni satu tolak X. Dan untuk set, dia kena lebih besar sama dengan kosong. Jadi, Mama pindah X plus ini. Jadi, domain kita ialah X kurang sama dengan 1. So, bila kurang daripada 1, Mama kena delete nilai ni. Sebab ni lebih daripada 1. Yang ni lebih daripada 1. So, tinggal lagi nombor 1 dengan nombor 2. Okey, sekarang Mama nak tahu. Macam mana kita nak tahu jawapan kita sama ada nombor satu ataupun nombor dua? Siapa penentu? Tadi Mama ambil dah. Yang dalam perut ni. Yang hantu tadi Mama ambil dah. Macam mana nak tentukan nombor satu atau dua? Nak tengok apa? Range dia. Tengok range dia, iaitu tengok Kak Limah. Kak Limah kata nombor bermula dari kosong positif kan? Kosong. So kita pilihlah jawapan ni kurang daripada kosong. So kita delete. So tinggallah jawapan nombor satu dan dia dah ditunjukkan pada graf ni. Okay, pada graf ni maksudnya di sini nombor satu. Okey, di sini adalah nombor satu kerana kita dah cari titik tadi, titik kita satu kosong. Dan dia ke sana kerana domain dan range. Okey, ada soalan nombor 11. Mama. Ha. Apa kena tu ambil satu tolak X tu? Sama dengan lebih besar sama dengan kosong. Okay. So, Mama antara ingat tak ingat dah ni ya. Mama ada sebut tak kena awak lima perkara sebelum lima perkara? Ada. Tapi dia ingat okay. So, dia ada lima perkara iaitu yang pertama, fungsi kita mungkin dia pecahan. Kalau pecahan, kita kena pastikan segitiga tak sama dengan kosong. Yang kedua, untuk fungsi loan ataupun log, kita kena pastikan bintang kena positif. Kena positif maksudnya besar dari kosong. Perkara yang ketiga, square root. Nilai bulan boleh kosong, boleh positif. Jadi Mama kena keluarkan bulan dan simpulkan dia besar sama dengan kosong. Oleh kerana soalan ni soalan set, Mama kena ambil bulan tu. Bulan tu ialah 1 tolak X. Lebih besar sama dengan kosong, Mama kena selesaikan. Kalau berjaya selesaikan, jawapan ini ialah domain.
Boleh. Sebab benda ni kita dah belajar masa bulan, kita masuk bulan 8, kita bulan 9 kita dah settle dah. Bulan 9 dah, sekarang bulan 11 dah. Betul dah kalau awak tak ingat dah. Sebab bab 5, Mama bukan buat ulang kaji banyak lagi. Bab 5, cuti 6 hari nanti ni baru nak buat ulang kaji, sebab lepas cuti tu awak ada UPS 3. Jadi memang kena guna UPS 3 lah. Bab apa, Ma? Bab 5 ni. Satu bab 5 dengan 6. 5, 6. Ha, nanti kena, kita kena buat ulang kaji sebab kita tak ingat dah. Bukannya kita, kita sebab awak belajar banyak benda. Awak belajar 4 subjek, campur pula BI, campur pula ini. Jadi Mama tak boleh selfish lah, kata kena baca hak Mama saja. Ha, jadi kalau belajar lupa tu memang biasa. Cuma kita kena ingatkan balik. Okay, so nombor 12, Mama KIV dulu. Okay, KIV dulu. Mama. Okay. UPS dalam bentuk, UPS dalam bentuk adjektif ke? Okay, Mama tu yang lagi sekali. Pada minggu yang ke-18, pelajar akan buat UKPM. Ujian kumulatif. Program matrikulasi, iaitu soalan objektif. 40 soalan. Pelajar exam. Minggu exam, pelajar akan ambil PSPM. Kenapa minggu ke-18? Dijadualkan pelajar akan masuk minggu ke-16 ke kolej. Tapi kita risau takut pelajar macam Cik Mursyid tak boleh mari kolej. Bila tak boleh mari kolej, dia akan buat UKPM ni secara online. Bila tak datang kolej minggu ke-16, maka katakan kerajaan tak benarkan kita berkumpul. Jadi kita tak boleh nak jalankan ni. Tak boleh. Maka kita akan ambil markah objektif. Katakanlah minggu ke-18, pelajar ambil UKPM. Kemudian minggu ke-20, kerajaan kata tak kisah nak exam. Silalah exam. Maka pelajar akan ambil PSPM. Markah diambil dari PSPM. So apa yang kita buat sekarang ni namanya plan contingency, supaya pelajar berpeluang masuk UTARP. Boleh? Tapi soalan objektif ni pelajar tetap kena jawab minggu yang ke-18. Kalau pelajar main-main, okay, main tembak je UKPM, tiba-tiba final exam tak ada, dia ambil markah yang rendah. Kalau pelajar bersungguh semasa UKPM, ditakdirkan pula tak ada exam, maka tinggilah markah dia. Sedap lagi tu, Mama. Sepatutnya. Tapi objektif ni saya risau kalau salah objektif. Saya risau begini, kita selalu kiruk lah, gapo lah. Kalau subjektif, kita ada markah yang dalam kerja tu. Ni macam SPM paper 1 ni. Salah tulis, salah. SPM paper 1? Mak tambah paper 1 tu dia jatuh akhir je kan? Dia macam, dia macam objektif. Okay, kalau subjektif, Mama tanya, kalau subjektif, okay, katakan sini, okay, pelajar nak cari inverse ni, pelajar tersilap. Ni, dua ni, dia pindah sana jadi dua tu. Dia cuma dapat J kosong dekat sini. Jalan kerja lain, dia dapat K1. Sekurang-kurangnya, dia dapat 3 daripada 4 markah. Tapi kalau soalan tu objektif, dia main antara 0 or 1. Salah. Mama tersalah. Tak kira ter ke, tak kira ngajar ke, tak kira tembok ke, kosong juga. Tu maksud objektif tu. Dia hanya ada yes
or no. Kalau subjektif, kita boleh tengok pelajar tu dia terkeles tapi dia faham. Kita akan bagi markah K. Itu beza. Jadi sebab itu awak tengok, Mama Z dah mula membincangkan soalan objektif. Kalau subjektif, dah ada dalam set faham tu soalan-soalan ni. Cuma Mama Z tebarkan dalam bentuk objektif pula. Not so biasa. Okay? Yang ini, ni baru minggu yang ke-12. Semasa minggu ke-12, kumulatif COVID adalah 1,030. 1,030 sehari. Awak bayarlah nanti. Awak nak exam minggu yang ke-20, ada 2 bulan lagi. Sama ada COVID tu mendata atau dia lagi menaik. So kita kena bersiap sedia, objektif dan subjektif. Boleh Mia? Boleh Mama. Bukan boleh. Mama, bukan kita saja-saja ni. Benarnya ada tujuan. So Mama Z bagi awal-awal, Mama Z dah meeting 3 kali. Dia macam minggu ke-18 ni memang akan ada objektif. Setakat yang kita meeting semalam pun ada. Yang kawan Mama daripada Putrajaya pun kata ada. Okay? Cuma sekarang ni kita tak tahu soalan macam mana nak tanya. So kita cuba reka-reka soalan dulu. Okey, sebelum orang reka kita, biar kita reka. Okey, kita tengok soalan nombor 13. Okey, last nombor 13 ialah soalan last tanya fungsi. Lepas ni kita pergi kepada differentiation sampai sudah. Sebab tajuk 8, differentiation. Tajuk 9, application of differentiation. Jadi bermula soalan nombor 14 sehingga nombor 25 ialah differentiation. Ini kita merasai dululah kenikmatan jawab soalan fungsi ini. Okey. Sekarang siapa suami? F. F. So yang ni adalah bonus. Kita kena buat yang baru. F of G. Suami dia kata 4 rumah tambah 3. Kebetulan soalan. Soalan. Baik, macam awak ni. Mama kena betul ni. Dia suruh cari huruf G. Betul? Betul? Ada masalah tu? Ya, kalau kita tak buat sama tak apa, saya salah ni. Nanti Mama betulkan. Pelajar betulkan sama awak dulu. Sebab pelajar Mama Z, kita panggil dia tikus makma. Dia kena uji soalan Mama Z. Okay. So, yang nak masuk dalam rumah ni ialah isteri. Isteri dia bernama G. So, kita ada sekarang 4G tambah 3 yang kita buat sendiri. Dan soalan dah bagi jawapan. 4X kuasa 2 tolak 17. Kita kena jadikan G sebagai tajuk. Okey, 4G sama dengan 4X kuasa 2 tolak 20. Okey, G saja. G saja sama dengan X kuasa 2 tolak 5. Okey, Mama Z buka kepada soalan. Tapi sebelum tu, betulkan soalan Mama Z. Find the function F, G. Nah, bukan G. So, jawapannya A, 13A. Cuma betulkan soalan. Ada nak tanya? Tak ada. Tak ada. Okey, so kita deal dulu eh. Kita nak rehat dulu, sambung ataupun kita sambung, kita habis awal. Habis awal, Mama. Itu habis awal. Dah lah. Cari power rehat dulu deh. Okey, Mama nak sambung eh. Kita habis awal 10 minit nanti. Okey, okay, soalan nombor 14. Dia nak yang palsu. Okey, dia nak yang palsu.
Jadi kita kena kira banyak lah ni sebab jawapan kita ada first order, ada second order, ada first order, second order. Okey, yang pertama, bila dapat soalan pecahan, kita kena buat perubahan sedikit. Sama dengan AX kuasa negatif 1 tolak AX kuasa negatif 2 supaya lebih mudah. Okey, kalau kita nak buat F prime, yang ini kuasa datang ke depan, dia akan jadi negatif A. Kuasa berkurang 1, dia akan jadi negatif 1, negatif 1 jadi negatif 2. Okey, kemudian kuasa datang ke depan, dia akan jadi positif 2. B. Eh, jadi? Negatif 3. Negatif 3. Okey, kita hold yang ini, kita semak jawapan dulu, ada tak jawapan ini? Semak dulu. Ada. Jawapan ini yang mana? B. B. So, jawapan B ni betul. Tapi dia nak cari yang palsu. Okey. Kita semak jawapan D. D betul. D pun betul. Sekejap eh, Mama Zek buka pada yang nak tanya. Kenapa D betul? Kenapa B betul? Ha, siapa nak tanya? Tak ada. Okey, kalau tak ada, Mama Z teruskan. Okey, kita teruskan. F prime prime ataupun F double prime sama dengan apabila negatif 2 ke depan, dia jadi positif 2A. X kuasa? Negatif 3. Negatif 3 tolak 6B. X kuasa? Negatif 4. Negatif 4. Okey, kita semak jawapan yang tinggal. C betul. C betul salah? Betul. C betul. Okey, kita tengok jawapan kenapa A salah. Kenapa A salah? Sebab A positif 6. Ha, sebenarnya kat sini sepatutnya negatif. Negatif 6. So, jawapan yang palsu ialah A. Okey, ada soalan? Tak ada. Tak ada eh? Okey. Tak ada. Okey, kalau tak ada nombor 15. Kalau ada tanya, glamour suara Mas Arani nanti ya sebab kena tanya. Okey. Kita tengok soalan nombor 15. Okey, soalan nombor 15. Nak kira ataupun nak gunakan kereta? Sebab dia tanya evaluate. Nah, dia tanya evaluate. So kita buka kalkulator Mama Zek. Dah ada kalkulator. Nah, jom. Buka kalkulator. Buka kalkulator sah. Tisha buka kalkulator. Damian buka kalkulator. Fatih. Teng, ada tak tu? Ada. Ada. Okey, jom buka kereta. Okey, kita ikut yang Ustazah Hamali semalam. Tekan yang pertama, tekan shift. Ia memang tak puas, ia tak puas saja. Lepas tu tekan dinosaur tu. Haa, ia tepik gitu. Kemudian ambil pecahan. Okey, alik atas kita isi. Kurungan 6 tambah dengan 5X tutup kurungan kuasa pecahan 3 per 2. Nilai kat bawah ialah 3. Nilai X ialah 2. Okey, tekan button sama dengan. Jawapannya 10. Boleh?
Boleh. Okey, cik boleh? Kat kereta lama? Boleh. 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 Okey. Kalau yang tak boleh tanya, Mama Zek tak marah. Dan tak ada nak marah pun dalam telefon ni. Nak tanya. Okey, tak ada. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya. Kita tengok soalan nombor 16. Okey. Dia suruh kita evaluate. So, kita tak payah kira panjang-panjang. Okey. Yang pertama, Mama Z labelkan. Nombor 1. Nombor 2. Nombor 3. Kita kena buat 3 perbezaan. Sepatutnya kita buat serentak. Katakan kita tak mampu buat serentak. Tak apalah, kita buat sikit-sikit. Okey. Nombor 1 tu dia susah sikit. Jadi Mama Z buat alat bantuan dia. Namanya akaun tunai. So kita guna sekarang. U kita ialah 2X kuasa 2. V kita ialah Y. U prime adalah berapa? U prime. Pak X. So dapat sini 4X. V prime sama dengan? 1. Bukan 1 sebab dia Y. Dia Y kan, jadi Y prime. Sebab nota kita dalam peta bidang tu, yang pertama Mama Z Goya, apabila kita bezakan Y, kita akan dapat dy dx. Nota yang kedua, apabila kita bezakan X, kita dapat dx dx. Sebab tu jadi 1. Okay, dan nota pilih nota peta bidang hot comel tu, Mama Z tengok ni nombor 1 dan nombor 2. Okey, Mama. Ingat dah. Ingat dah. Okey. So, sekarang hot ni bila Mama darab, Mama dapat jawapannya ialah 4. Bila darab hot ni, Mama dapat jawapannya ialah 2 Y prime. So, bila ditambah, jawapannya akan jadi 4 tambah 2 Y prime. Ini adalah jawapan nombor 1. Ada soalan? Ya, boleh ada, dapat 2 Y prime je, Mama. Sebab Mama dah ganti X dengan 1, Y dengan 1 sebab dia nak evaluate. Oh, okey, okey. Kita sebab ni soalan objektif, kita boleh jam macam tu. Okey, Ma. Baik. Yang lain boleh? Sekarang ni boleh. Kalau nampak, kalau sebenarnya kat sini ialah 4XY. Tapi nilai X1, nilai Y1. Tinggal 4 je lah. Mama ganti dah sebab dia bagi ni. Dia bagi. Kalau evaluate suka benar kita kalau buat soalan evaluate. Okay, so Mama Z nak differentiate semua sekali. Yang lain senang. Okay. Okay. Bila differentiate, Mama akan dapat yang pertama tu, awak akan dapat yang ini. Yang kedua ni, awak dapat 2 Y prime. Yang ketiga ni, dapat 6 X. Okay, so kita kumpulkan semua sekali. Okay, yang pertama dapat 4 tambah 2 Y prime. Tambah dengan yang kedua. Yang kedua tadi dapat 2, sorry ni salah ni. 2 Y prime. Okay, sekarang awak gantikan nilai Y tu dengan 1. Dapat berapa? Tambah dengan 2 Y prime. Sama dengan 6. Okay, Mama Z buka kepada soalan kalau nak tanya. Boleh ke? Mama, sekali lagi cik.
Boleh kita ulang. Kita padang dulu. So gini. Mama Izzat ingat Mama Izzat kena buat penuh dulu lah ni. Sebab kalau shortcut gini pelajar tak tahu mana ni dah. Bukan dekat tu mana. Dekat masuk yang mana biru tu. Mana biru. Itulah sebab Mama Z dah ringkas ke step. Mula ajak. Saya dia tu sebenarnya dia nak rayak. Dia tak payah. Dia sebab salah. Okay. Itu tu tak apa-apa. Okay. Mama buat nombor satu. Okay. Nombor satu. Mana pay warna hijau. Okay. Nombor satu. Okay. U kita ialah 2X kuasa 2. U prime dapat 4X. V ialah Y. V prime dia akan dapat Y prime. Okay, Mama Z pun darab. Dapat 4X, Y. Okay. Sini Mama Z dapat. Okay, sini Mama Z dapat 2. X kuasa 2. Y prime. Okey. Jadi untuk nombor satu, jawapannya ialah 4XY tambah 2X kuasa 2 Y prime. Untuk nombor satu. Okey. Sekejap Tak nak masuk kata bila situ. Okey. Itu nombor satu. Sekarang Mama Z nak buat ni nombor dua ni. Okey, nombor dua. Kita padam yang ini dulu. Okey. Lompat dulu. Okey. Kita buat bersih-bersih dulu. Okey. Sekarang Mama Z nak buat nombor dua. Okey, nombor dua. Sekejap ni, aku dah masuk bateri. Bateri telefon pula ada. Banyaklah kakak kita. Sabar. Sekejap dah. Okey, cik mama ni dah. Okey. Sabar. Ni cik mama ni, kan bersedia kat ni. Mama, tak jelas suara Mama. Slow. Boleh dengar suara? Dengar siput-siput ke? Dengar asap slow? Haa. Tak ada. Bateri nak ambil. Ini Mama nak ambil. Okey, boleh dengar? Boleh. Boleh. Macam bateri tak pas. Saya tadi nak ambil bateri. Okey. So, fungsi dia yang kedua ialah Y kuasa 2. So, Mama letak dalam kurungan. Mama selur lagi. Selur lagi. Betul ke dia tak nak buat apa soalan kita? Okey, mama guna ya ni. Jelas ke tak? Boleh dengar ya ni? Boleh dengar nak? Boleh mama. Mama Z tak dengar awak pula. Sekejap pasang mic lain. Mama tutup hot telefon mama. Ye gemuk. Boleh dengar suara mama? Boleh dengar? Boleh. Mama tak dengar sama worship lho. Okay. Kita try lagi sekali. Boleh dengar ke? Boleh dengar ke suara mama tu? Dengar. Dengar.
Oh, kalau dengar tak payah guna mic dah. Oh, kena tengok terbalik dah. Baik, ya. Pasang gadget lain. Okey, boleh dengar eh? Okey, kita teruskan. So, kita ada Y kuasa 2. Mama Z letak dalam kurungan. Kita nak guna petua power rule. Okey, petua power rule yang 4 tu. Kuasa datang ke depan. Salin semula dalam kurungan. Kuasa berkurang 1. Darab differentiate dalam kurungan. So, yang ini akan jadi kuasa datang ke depan. Salin semula dalam kurungan. Asal dia kuasanya 2, tinggal 1. Dan mama kena differentiate dalam kurungan. Differentiate Y dapat Y prime. Okey, yang ini untuk sebutan yang kedua. Sebutan yang ketiga ialah 3 kurungan X kuasa 2. Yang ni makanan kita ni senang. So pelajar tu dapat kuasa datang ke depan X, kemudian kuasa akan jadi 1 dan kita differentiate X dapat 1. So yang ini jawapan yang ketiga. Okey. Boleh faham ke nombor 1, 2, 3 dulu? Boleh. Boleh, Mama. Okey. So sekarang Mama nak combine. Nak combine semua. Nombor 1, 2, 3 combine. So kita ada 4 nilai X 1 nilai Y 1 tambah 2 X kuasa 2 Y prime tambah dengan 2 Y Y prime sama dengan 6 X. Mama ganti nilai X dengan 1, nilai Y dengan 1. Sebelum ni Mama ganti terus dekat jawapan. Tapi sebab ada masalah tu, Mama buat step by step. Okay, so kita selesaikan yang ni. Kita akan dapat, ya ini akan dapat 4 yang tadi tu. Tambah 2 Y prime tambah 2 Y prime sama dengan 6. Ya Mama jam tadi kat sini. So Mama tak payah buat jalan kerja panjang tadi. Okay, so ada 4 Y prime sama dengan, sorry, sama dengan 2. Sama dengan 2. Y prime sama dengan 2 per 4. Jadi Y prime kita adalah 1 per 2. Boleh? Boleh. Ya lain boleh? Boleh. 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 Lain? Boleh. Boleh. Okey. Kalau boleh kita pergi soalan lain. Okey, soalan lain. Kita nak jawapan yang okey, nombor 17. Okey, nombor 17. Dan kalau nak kata bilalah nak habis soalan differentiation. Tak habis dah ni. Start daripada sini sampai nombor 25 differentiation berlaku. Okey, so sekarang ni Mama Z buat. Soalan ni senang, cuma pelajar tengok dia susah. Okey, yang pertama Mama Z buat 2y sama dengan e kuasa x tolak e kuasa negatif x. Ada soalan? Tahu Mama Z buat apa tu? Tahu. Kita hilangkan pecahan. Ya. Yeah. Okay. Sekarang Mama Z nak differentiate. 2. Bila differentiate Y, Mama akan dapat Y prime. Okay. Differentiate exponent. Salin semula soalan. Dan Mama kena darab dengan 1. Tolak
salin semula soalan. Mama kena darab dengan? Negatif satu. Negatif satu, jadi yang ini jadi positif. Okey, sekarang kita cek dulu jawapan mana yang dah ada tu. Dua. Kita cari yang C dulu. Eh. C dengan D dulu. C dapat mas. So kita dapat 2y prime. So jawapan yang ini betul. Sebabnya kan betul kan? Betul. Tapi dia bukan jawapan sebab dia nak yang palsu. Okey, kemudian okey, kemudian mama nak try yang D pula. Kita try yang D. Y prime sama dengan E kuasa X per 2 tambah E kuasa negatif D betul, X mama. 2. D betul ke salah? Betul. Okey, Mursyid dapat betul, orang lain? Betul salah? Betul. Betul. So jawapan D pun betul. Jadi mama kena teruskan lagi, tapi nak teruskan yang level yang ini lebih mudah. Okey, mama differentiate lagi sekali. Mama guna warna merah. Okey, bila mama Z differentiate yang ini, mama Z akan dapat 2y double prime. And then kita differentiate hot ni jadi sama. Okey, sekarang differentiate hot ni jadi berapa? Negatif E. Negatif E. Kuasa negatif X. Negatif X. Okey, kita dah bercek apa mana yang ada. A betul salah? A betul. A betul. Cuba tengok kenapa B salah. Sebab negatif E kuasa negatif X. Sepatutnya positif. Yang ini sepatutnya positif. So jawapan yang palsu ialah B. Okey, kalau awak tengok berbanding semalam, semalam kita buat laju sebab semalam part A. Part A ialah soalan mudah. Bila jumpa soalan bahagian B, dia trickinya akan jadi double. Double yang semalam. Okey. So kalau awak nak tembak sekalipun, awak kena tembak comel, kena baca doa banyak. Tak ada tembak saya saja, selalu. Okey. So Mama Z pergi soalan nombor 18. Kita dah buat yang ini, rasanya masa tu Mursyid ajar kat depan masa Mama Z kursus. Okey, kita try. Ingat tak? Kita ingat pelajar tak ingat dah? Oh, ingat-ingat. Ingat tak? Okey, kita ada Y sama dengan E kuasa PX. Set, kali ni Mama Z banyak terang tentang eksponen. Okey, so bila kita buat Y prime, kita akan jadi salin semula soalan sebiji sebijung darab prinsip power, kita dapat huruf P. Kita buat lagi sekali Y double prime. Apabila Mama salin soalan sebiji, kemudian darab dengan differentiate power. So kita darab dengan P seekor lagi. So dia jadi P kuasa 2. Jawapan nombor 1, jawapan nombor 2 kita masukkan ke sini. So kita akan dapat P kuasa 2 E kuasa PX tolak P E kuasa PX tolak 4 E kuasa PX. Okey, banyak kali Mama sebut E kuasa PX. Mama, Mama tinggal 3. Mana? Oh, tinggal 3. Thank you. Tinggal 3. Kalau 3 pun uduh. 3 pun ketam boleh. Okey, so sekarang ni kita faktorkan. Okay, kita faktorkan E kuasa PX. Apa lagi yang tinggal? P kuasa 2. P kuasa 3P.
Tolak 3 P. Tolak P. Tolak 4. Tolak 4. Okey. Jadi apabila mama bawa eksponen ke sana, dia jadi kosong bahagi eksponen. Okey, kosong bahagi eksponen itu jadi kosong. So tinggal hot dalam ni dah lagi. Okey, hot dalam tu kita boleh factorize. Okey. Tekan kalkulator. Tapi mudahnya ni. P darab P. 4 darab 1. 4. Negatif positif. P tolak 4. Okey. So berapa nilai dia? P sama dengan 4. P sama dengan negatif 1. Okay. Jawapannya ialah? B. So jawapannya B. Dengar hak lain pergi ku cari tak lagu mana ni ha. Anak weh. Ada je ni mama. Ya. Yeah. Ya Bluetooth mama tu. Jangan dia, dia payah nak mengajar. Ha ni saya ingat nombor 19 lagi gila ni hang tengok nombor 19. Gini ah. Kita buat nombor 25 dulu lah bagi motivasi kat pelajar nombor 25 dulu. Ah, nombor 25. Ya, ya, habis. Bagi motivasi kat pelajar. Nak pitih, pitih. Tajuk pitih, dek. Meh, kita buat lagi pitih. Okay. The demand function for a product is 200 minus PX. The cost function, blah, blah, blah. X is the number of unit produced. You know, find revenue. Dia nak revenue at maximum profit. Jadi sekarang kita kena cari step pertama dia revenue ke profit? Profit. Kita kena cari profit. Semasa kita cari profit, okay, kita cari profit dulu. Profit sama dengan revenue tolak cost. Okay, revenue diberi ke tak? Duh. Bagi. Kita tengok molek. Dia bagi tak revenue? Dia bagi. Mana, tu dia bagi tapi tak ikhlas. Dia bagi dalam sebutan P. Kita pun kalau dia 200 tukar jadi 200x. Kalau dia 2x tukar jadi kuasa 2. Itu beza P dengan R. Dah faham mama. Ni ni dia bagi price kan? Ha. Revenue sama dengan price darab quantity. So kalau price kata 200, revenue akan kata 200x. Okay, mana? Bagi tapi tak ikhlas. Okay, mana? Tolak dengan cost, tolak dengan 0.4x kuasa 2, tolak 8x, tolak 200. Okey, cuba susun com ya jawapan dia. Negatif 2.4x kuasa 2 tambah 192x tolak 200. Yang ini adalah profit. Apabila ada perkataan maksimum, maka mama kena cari marginal profit. So kita akan dapat negatif 4.8x tambah 192 samakan dengan kosong. Okey, berapakah kuantiti produk? So, kuantiti produk dapat 40. Okey, sekarang 40 ni
Mama nak ganti dekat mana? Ganti dekat kos. Soalannya apa? Find revenue. Kita kena ganti dalam revenue. Okey, tadi revenue tadi apa? Revenue sama dengan 200x tolak 2x kuasa 2. Ha, ni soalan tanya revenue kan? Okey, so kita ganti nilai 40 tu dalam fungsi revenue. 200 darab 40 tolak 2, 40 kuasa 2. Okey, dapat berapa? D. Dapat apa? 4,000? 800. 800. Okey, yang lain tengok macam mana, boleh faham tak? Boleh. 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 Tak baik. Okey, kalau boleh, kita pergi soalan nombor 24. Okey, 24. Okey. Nombor 24, Mama Z buat kelainan. Sebelum ni, kuantiti kita X. Mama tukar jadi Q. Okey, so soalan berikut dia kata, yang ini dia kata fungsi price. Ini dia kata fungsi kos purata. Antara yang berikut, yang manakah palsu? Yang mana palsu tentang company XYZ? Okey, kita tengok. Okey, awak tengok nilai price. Cuba cari revenue daripada dia. Cuba keluarkan revenue. Sebab saat ni baru kita ulang. Okey. Cari revenue. 160Q. Tolak? 8Q kuasa 2. Okey. So ada jawapan D kan? Jawapan D tu. Ha. Jadi jawapan D ni betul. Okey. Amat tak nampak pada... Amat tulis. Tak nampak. Tak terlegar apa lagi? Lah, tu bawah tu. Tu soalan nak ada. Ah, okey. Okey. Okey, so nombor 24D. Betul. Okey, ambil jawapan 24D tu. Cuba awak differentiate sebab Mama nak cari marginal revenue. Okey, cuba differentiate dapat berapa? B. So, awak akan dapat jawapan B, betul? Betul. Okey. So, sekarang seterusnya Mama nak ubah C purata. Okey, C purata sama dengan C bahagi kuantiti. Okey, macam mana Mama nak dapatkan C? C sama dengan? C purata darab kuantiti. Okey, kebetulan kuantiti kita huruf Q, betul? Betul. Okey, so cuba awak darab. Bila darab dapat 4Q. Tambah 80Q per Q kuasa 2. 80 per Q kuasa 2. 80 saja. Ya, 80Q bahagi Q, okey. Ha, kan? 80. Ha. So, yang ini adalah cost. Cuba cari marginal cost. Cost prime, cuba cari cost prime dapat berapa? 4. So jawapan A betul ke salah? Betul. Jawapan A betul. Sekarang kita nak kaji kenapa jawapan C salah. Okay, kita kaji
So, tadi kita dah belajar untung sama dengan hasil tolak kos. Untung hasil kita 160Q tolak 8Q kuasa 2. Okay, tolak kos. Tolak 4Q tolak 80. Mama ambil ni. Nilai kos. Tolak ke tambah tu? Dia gini, rumah dia. Oh, hasil tolak kos dalam kurungan. Okey, dapat berapa? Negatif 8Q kuasa 2. Ini 8Q kuasa 2. Tambah 156Q. 156Q. Tolak 80. Tolak 80. So, betul tak dia salah? Betul. So, sebab itulah jawapan C tu salah. Boleh? Boleh. Okay, kita kena teruskan juga. So, tak apa yang mana nak ulang nanti, Mama akan bagi video. So, Mama akan buat soalan yang ini pula. Okay. Given the equation of a curve is blah blah blah, determine which of the following is true about y. Okay, yang pertama dia bagi maklumat tentang dy dx. Dia nak yang betul. Okay, kita tengok soalan ni, kita buat dy dx. Okay, so kita buat dy dx sama dengan kalau ni akan dapat negatif 3x kuasa 2. Yang ni akan dapat 12x. Yang ni akan dapat tambah 36. Okey, nombor 1 tu betul salah? Betul. Okey, nombor 1 betul eh? Oh Allah, menyesal kira nombor 1 Moshik eh? Moshik, saya menyesal sangat-sangat. Kenapa saya menyesal kira nombor 1? Semua jawapan ada. Semua jawapan ada. So, kena belajar daripada kesilapan Mama Z ni. Kita tengok soalan sepenuhnya. Jangan tengok atas saja. Ha, tadi sebab ruangan tak muat ni. Okay, sekarang muat dah. Okay, so sekarang ni Mama Z sepatutnya tak buat pun. Nombor satu ni tak buat pun. Okay, so sekarang ni Mama Z terpaksa lah cari ni dulu. Okay, tengok eh. Jangan koyak ke orang lain ni. Rahsia. Cuba tengok nombor 3. Nombor belakang tengok ya. 2, 2, 1. Satu lagi nombor negatif 35. Jangan koyak ke orang ni rahsia ni. Kalau kita tengok paksi Y tu kan. Paksi Y gini. Okay. Agak-agak 221 tu duduk dekat A ke dekat B? B. 221 duduk sini. Sini duduk negatif 35, betul? Yeah. Okay, soalan Mama Z. Siapa sebenarnya titik minimum? Siapa sebenarnya titik maksimum? A minimum. Cepat. Kalau kita tengoklah, kalau secara logiknya. Titik A minimum. Sekejap eh. Salah. Mama Z termenung ni sebab Mama Z tengok titik A lain tu. Negatif 235 ada. Okay, kita check eh. Takut salah ni. Takut salah Mama Z kira. Tapi kalau ikut logik, negatif 35 tu sepatutnya minimum. Okay, negatif tu sepatutnya minimum. Okay, kemudian sekarang ni kita takut ni. Kita takut ni jawapan palsu ni. Sebab ada dua nilai yang berbeza. Okay, kita try eh. Okay, kita try. Okay, sekarang kita ada calculator. Jom buka calculator. Amali buka calculator. Okay. Ready? Kita nak tahu kita betul salah.
Okey. So sekarang ni pelajar kena masukkan nilai ni dah. Negatif alfa tutup kurungan kuasa 3. Sorry. Jadi shift kuasa 3 tambah dengan 6 alfa tutup kurungan kuasa 2 tambah 36 alfa tutup kurungan tambah 5 calculate. Okey, cuba masukkan nombor 6. Dua, dua, satu. Okay, maksudnya jawapan ni betul. Okay, kita masukkan nombor lain. Cuba masukkan calculate. Masukkan nombor negatif 2. Negatif 35. Okay, so dari sini kita dapati jawapan nombor 2 ni palsu. Okay, sebab kalau kita masukkan nombor negatif 6, dia dapat... kalau kita masukkan nombor negatif 2, kita dapat negatif 35. Tapi dekat soalan nombor 2 tu, dia buat 6. Okey, so sekarang kita delete yang ada nombor 2 dekat jawapan. Okey, ni ada nombor 2. Yang ini ada nombor 2. Kita delete. Okey, sekarang kita nak bagi. Betul tak titik kita ni? Tadi kita test dalam kalkulator, betul. Cuma adakah dia stationary point? Okey, kita check. Dan jawapan yang ini ni, kita samakan dengan kosong. Lepas tu Mama Z permudahkan dengan sifir 3. So kita akan dapat X kuasa 2 tolak 4X tolak 12 kot. Kan? So kita dapat X tolak 6 X tambah 2. Jadi X kita sama dengan 6. X kita negatif 2. Jadi jawapan nombor 3 ni tepat. Okay, jawapan nombor 3 tepat. Okay, so nombor 3 betul. Sekarang kita nak tengok nombor 4. Seperti Mama Z tunjuk tadi, siapa yang berada di bawah? A ataupun B? A kat bawah, jadi betul lah titik negatif 2, negatif 35 ialah titik minimum. Kalau dia terbuat sini titik maksimum, salah? Boleh? Boleh. Okay. So kita berhenti awal. So Mama cuma tinggal nombor berapa tadi? 20. Apa ada segi mana? Kira saya tinggal nombor 19 kot. 19, 20. 19 dah buat. 19 dah. 20. 21, 22. 22. So, 3 soalan lagi. Tapi dia dah senang. Okay. Yang tu buat sendiri boleh? Boleh. Boleh. Okay. So yang mana yang tak faham, tengok rekod nanti. Mama cuba tukar dulu dia. So kita jumpa lagi minggu depan. Petang ni awak nak kena jawab ujian tu kan? Yeah. Cuba jawab dalam tempoh 40 minit, cuba macam tu. Okay, itu sahaja. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Thank you Mama. Thank you Mama. Thank you, Mama. Bye, Mama.